Sidang media pada petang ini berhubung dengan Operation Cyber Guardian Ini berkaitan dengan Child Sexual Abuse Material Untuk makluman Rakan media Satu operasi bersepadu Telah dilancarkan Di antara 24 Februari Hingga 28 Mac Operasi ini Diselaraskan ataupun Diterajui oleh Pihak Singapura Polis Force eh, yang melibatkan uh, Singapura, Malaysia, Thailand, uh, Hong Kong, uh, Korea Selatan dan juga Jepun enam negara semuanya ini berkaitan dengan uh, mengesan suspek-suspek yang uh, terlibat dalam aktiviti mengakses, menyimpan dan berkongsi bahan-bahan eh, berkaitan dengan child uh, sexual abuse material ataupun CSAM dan bahan bahan ucah dewasa secara uh, peer to peer ataupun P2P melalui platform dalam talian. Objektif operasi dilancarkan ini yang dilancarkan secara serentak ini di Malaysia kita lancarkan pada 20 Mac uh, adalah untuk uh, berkongsi maklumat dan juga dalam aspek penguasaan perundangan dalam usaha untuk mengenal pasti individu-individu yang terlibat dalam aktiviti CSAM yang berlaku secara atas talian. Di Malaysia, yang operasi dilancarkan pada 20 Mac melibatkan 46 pegawai dan anggota tadi dibantu oleh rakan strategik kita iaitu uh, Surujaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKMM serta bantuan teknikal uh, daripada satu uh, anjing pengesan electronic storage detection uh, K9 PDRM bagi tugas mengesan peranti elektronik. <coughs> Di Malaysia kita telah melancarkan operasi yang melibatkan dua negeri iaitu di Selangor dan juga di Penang. Di Selangor ada lima lokasi yang kita sebut, satu di Kajang, dua di Ampang Jaya, satu di Petaling Jaya dan satu di Shah Alam. Sementara di Pulau Pinang melibatkan lokasi di timur Laut Dan dalam operasi ini ada empat tangkapan dibuat, melibatkan empat lelaki tempatan yang terdiri daripada satu berbangsa Melayu, dua berbangsa Cina dan satu berbangsa India. Empat seluruhnya. Daripada pecahan empat ini, satu yang ditangkap di Kajang itu adalah seorang lelaki India berusia 49 tahun, di Ampang Jaya satu tanggapan lelaki Cina berusia 26 tahun di Petaling Jaya, satu tanggapan lelaki Cina 41 tahun dan di Shah Alam satu tanggapan lelaki Melayu usia 28 tahun Kesemua suspek ni Usia yang 26 hingga 49 tahun Telah ditahan untuk kesihatan lanjut Suspek dalam kes ini terdiri pada golongan pejabat, pejabat awam, accountant, web designer dan protegi Ini tenaga pengajar pemasangan wifi Sebuah syarikat swasta Model superani yang digunakan oleh suspek-suspek ini Telah menggunakan peranti elektronik secara atas talian untuk mengakses dan mendapatkan bahan-bahan CSM secara peer-to-peer -peer, -to P2P -peer, peer ya. dan di antara suspek yang ditangkap ini berkongsi bahan-bahan tersebut melalui platform social media di grup Telegram manakala yang lain menyimpan bahan-bahan tersebut untuk kepuasan diri sendiri kebanyakan bahan-bahan pornografi ini dimuat turun disimpan dalam peranti elektronik seperti hard disk, telefon bimbit, komputer, komputer riba dan iPad Kesemua tanggapan yang dibuat ini Disiasat oleh Akta Kanak-Kanak 2001 Akta Kesalahan Kesalahan Seksualan Seksual Terhadap Kanak-Kanak 2017 Kanun Kesesaan dan undang-undang lain Yang sedang berkuat kuasa Ada empat kertas siasatan dibuka Di bawah Seksyen 10 Akta Kesalahan Seksual Terhadap Kanak-Kanak Bagi kesalahan mengakses bahan-bahan peng, Penganayaan seksual kanak-kanak Dan Seksyen 293 Kanun Kesesaan Bagi kesalahan memiliki bahan-bahan ucah Dua kertas siasatan telah mendapat arahan tuduh iaitu yang di Petaling, Petaling Jaya dituduh buat seksyen 292 dan OKT mengaku salah uh, denda 3000 OKT juga akan dituduh di bawah seksyen 10 uh, akta kesalahan seksual terhadap kanak-kanak yang pada tarikh yang akan dimulakan kelab Sementara tadi Shah Alam OKT dituduh di bawah seksyen 292 KK OKT juga mengaku salah dan didenda 6000 manakala dua kertas siasatan dalam siasatan kena menunggu laporan forensik ada beberapa isu yang timbul di sini ada segi ada sikit masalah teknikal yang menyebabkan kalau ikut uh, maklumat yang kita dapat daripada pihak Singapura Police Force ada 20 IP address yang dibagi tetapi kita hanya buat sebuah daripada 4 kerana yang balance ni Uh, IP address yang bagi tiba ni kita ada mengalami sedikit masalah dari segi uh, syarikat tele telekomunikasi contoh telefon atau internet service provider ni gagal membekal betul-betul pemilik ya. Eh. Sepermana yang tuan-tuan sudah maklum ada senaga IP address IP address static. Yang tu senang untuk kita kesan tapi kebanyakan IP address yang diberi tu ada IP address dynamic yang mana ini berubah selalu. Itu dapatkan kita sukar untuk Kesan pemilik IP yang sebenar. Itu yang utama. Kemudian ada juga suspek-suspek ini menggunakan uh, VPN, VPN uh, virtual private network. Yang ini memang sukar untuk kita kesan pemilik IP sebenarnya. Dan ada juga maklumat-maklumat disalurkan oleh Singapore National Police yang agak kurang lengkap sikit. Jadi itu yang menyebabkan daripada 20 IP address ini IP address bagi hanya empat yang kita berjaya menangkap. Dan dalam konteks ini juga kita ada beberapa cadangan uh, untuk perbaikan untuk menyegerakan penggunaan akta bagi mewajibkan penyimpanan data subscriber alamat IP address secara seragam setakat ini, maklumat-maklumat ataupun -maklumat data-data mengenai IP address hanya simpan tidak lebih daripada 6 bulan kemudian mereka akan lupuskan, jadi itu yang kita mengalami masalah, mungkin kalau ada dengan penyelidikan penggunaan baru mungkin yang membolehkan kita meminta service provider untuk mengikalkan data itu mungkin untuk 2 tahun ataupun 3 tahun jadi memudahkan kita untuk mengambil tindakan dan yang selainnya itu adalah berkaitan dengan kerjasama lah. kita akan teruskan kerjasama dalam konteks menangani isu child pornography ni kalau kita lihat memang setiap tahun terdapat peningkatan yang ketara untuk tahun 2023 2023 ada peningkatan dalam isu child pornography ni meningkat 121% bayangkan untuk tahun 2023 so, jadi ini kita mengambil serius isu-isu berkaitan dengan cahaya pornografi dan kita akan meneruskan kolaborasi dengan semua agensi uh, nak kasar, sama ada serantau atau di pekat global bagi menangani isu ini ada beberapa soalan itu yang salah satu yang saya katakan tadi isu berkaitan dengan penyimpanan data ini menyebabkan IP IP internet service provider kalau kita ada peruntukan undang-undang baru yang mewajibkan mereka menyimpan data ini lebih lebih pada 6 bulan ini amat membantu pihak polis untuk mengesan dan menapastinya seterusnya mengambil tindakan terhadap suspek suspek yang terlibat sebab peruntukan undang-undang yang ada ni agak longgar itu yang kita akan cadangkan untuk diperkemaskan lagi InsyaAllah Kalau so, tak ada apa-apa Kenal dengan apa tu? apa tu? Kebanyakan kes-kes melibatkan ni kita buka bawah 233. Betul okay. tak ya? Ha 233. Bawah ada tadi tak komunikasi dalam media, Ini bergantung kepada konten ataupun kandungan tersebutlah. Kalau yang menjurus ke arah hasutan, kita akan buka bawah uh, akta hasutan macam 4 paket 1. Itu bukan kesalahan yang boleh tangkap. Kalau yang biasanya yang kebiasaan yang lebih kepada yang tidak menghasut, kita akan buka pada dua lah tiga BM. Hi uh Kita dah siapkan Kertas siasatan Dan kita telah pun menghantar kepada pihak AGC So ini bergantung pada AGC yang salah. Kamu ada nak proceed ataupun tidak proceed dan sebagainya Part kita dah habis Polis punya part, siasatan, kertas siasatan semua dah habis Oh banyak Ribu. Oh, kau belum boleh? Lebih pada lima puluh ribu bahan-bahan. Empat ya. Keseluruhan empat je lah yang suspek kita tangkap. Mana? Dari mana? Empat sikit? Tak nah. dengar. Ada yang kita dapat daripada SKM memang ada tapi yang ni memang sebab tu saya yang buat di sini sebab melibatkan dengan negara luar ya. Eh. Jadi kita ada melibatkan 6 negara sebab projek ni dirintis oleh pihak polis Singapura. 6 negara dengan Singapura, Malaysia, Thailand, Hong Kong, Korea Selatan dan Jepun. So ada lebih kurang tangkapan keseluruhan melibatkan 6 negara ini adalah 435 suspek ini melibatkan enam negara tersebut. So ini adalah uh, uh, satu usaha yang baik uh, sebab kita tidak boleh bergantung pada uh, SKPM saja. Benda ini melibatkan bukan hanya Malaysia, melibatkan negara, negara luar juga sebab itu kita berkolaborasi rapat. Mana-mana uh, negara yang ada maklumat berkenaan dengan IP address di Malaysia ataupun suspect suspect di Malaysia, kita akan mengambil tindakan. Cuma berbeza dengan operasi ini diselaraskan ataupun di, dirintis oleh pihak polis Singapura. Okey, tuan-tuan. Ini semua yang tak ada rekod ni sebenarnya. Tapi kalau tengok tu memanglah daripada pelbagai bidang lah, ada pejabat, pejabat awam, ada accountant dan ada web designer, pelbagai apa ni, latar belakang. So, terima kasih banyak tuan-tuan. Selamat -tuan. -tuan.